Masih Tuan Speaker, soalan saya yang ke-112. Tuan Speaker, Kampung Tunggu tanya soalan ialah permohonan membina kolumbarium di Petaling Jaya. Persatuan Perkuburan Cina Petaling Jaya telah mengubahkan permohonan kepada Pejabat Tanah dan Daerah Petaling. Tuan Speaker, berdasarkan Plan Zon Guna Tanah Utama Rancangan Tempatan Petaling Jaya 1, iaitu pengubahan 1, tapak cadangan ditandakan sebagai zon kediaman berkepadatan tinggi. Jadi sekiranya cadangan ini hendak dipertimbangkan, pandangan awam dan penduduk perlu dilaksanakan bagi tujuan proses pindaan terhadap rancangan tempatan Petaling Jaya 1, pengubahan 1. Kerajaan negeri difahamkan memang ada permintaan untuk kolumbarium di Petaling Jaya kerana tapak untuk kolumbarium yang sedia ada tidak mencukupi lagi. Terima kasih. Soalan tambahan. Ya, terima kasih Tuan Speaker. Sebenarnya permohonan tanah ini dijalankan atas beberapa keping tanah di sekeliling Persatuan Perkuburan Cina Petaling Jaya di Seksyen 51A, iaitu sekeping tanah di depan dan juga sekeping tanah di belakang. Jadi saya pertanyaan saya ialah kedua-dua permohonan ini sebenarnya telah mengambil masa yang terlalu lama untuk diproses, dan sehingga sekarang saya rasa mereka sudah kehilangan arah kepada sesiapa yang mereka nak approach untuk menyelesaikan masalah ini. Saya meminta kerajaan negeri untuk menangani masalah ini dengan sebab mungkin kerana ia melibatkan banyak agensi, dan pada masa yang sama kita menghadapi kesunyian masa, dan oleh itu saya minta apakah cadangan daripada kerajaan untuk membantu menyelesaikan masalah ini secepat mungkin. Ini bukan soalan ni, ini yang ya. Kita perlu jawab ni.